Iya aja turu lah. Jod. Jalan-jalan. Metu mana ya, Pak? Metu ya. Metu, Mas. Kiri. Metu. Berapa, Pak? Lancar dong, Metu, nih. Iya. Berapa, Pak? Kan anak sih melebu tapi kan. Iya anak. Ini gak kali. Berapa apa? Emang kayak gue. Bolongannya cilik berarti. Iya guys, tutup. Yuk langsung. Hmm.